Hai dah. Ya. Okey, semua dah sampai. Okey. Okey, Nek. Nek. Nek, pergi Nek. Okey. Semua dah sampai. Okey, semua dah sampai dah. Berjalan semua, alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Okey, baik. Assalamualaikum. Ya, yeah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahu akbar. Okey, semua dah sampai dah. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey, mari kita nak bersiap sedia untuk terus ke pusat sains Kuala Lumpur, Bukit Kiara. Bukit Kiara, insya-Allah.